오, 이거. 끈 거, 이거. 오, 잉어. 우와, 잉어. 이거는, 에이, 세요. 이거. 이거, 이거. 저기요? 네. 잉어, 잉어. 네, 맞아요. 오, 이모. 네, 감사합니다. 오, 오, 오. 잠깐만. 오, 네, 감사합니다. 야, 아, 이거, 오, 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 만딱 오, 오, 이거는.
sih bos. Ini bos. 48 bos. Dan 48 bos. Hampir 2 kilo bos. Ya bos. 1,5 kilo. Kita celupin bos. Go. Go. Mantap bos. Mantap bos, terkejut bos. Babon bos. Bos. Wah, mantap. Terakhir nih, bos. Tarik langsung. Kira airnya pas. Aduh. Wah. Senti bos. Thank you.
Ikilo. Ikilo Sipo. 2,4 kilo, bos. Tuh. Wah. Wah, wah. Tungguin, bos. Wah. Bos. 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 Bos.